بسم الله الرحمن الرحيم. jangan lupa الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح علينا بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. Allahummaftah alaina bihikmatika wanshur alaina rahmataka ya dhal jalali wal ikram. Qala al musannib rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi bid-dharaini amin. <coughs> Alhamdulillah bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan kehendaknya dihimpunkan kita pada pagi ini di dalam rangka pengajian daurah sifat 20 ringkasannya sifat 20 dan mudah-mudahan dengan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, taufik hidayah, kekuatan kepada kita, dapat kita keberkatan, dapat kita ilmu, keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala insyaAllah. Dari sebelum daripada kita mulakan pengajian, mari kita hadirkan petiha kepada Rasulullah SAW, sekalian ahli keluarga baginda, sekalian sahabat-sahabat baginda, sekalian guru-guru kita, kedua ibu bapa kita, Shayyirillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اا jadi kitab yang kita baca ringkasan yang yaitu ringkasan sifat 20 50 aqaidul iman nota ringkasan daripada kitab sulamut tauhid. kitab sulamut tauhid ada ya kat, kat luar tu nanti ada ada jualan kitab siapa yang nak beli kitab nak beli CD kat luar nanti boleh. Jadi sebelum daripada uh, kita baca kitab uh, saya nak bagi penerangan secara secara ringkaslah. kita apabila bila bila tanya kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tiada kita beriman kepada Allah kita beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tahap mana keimanan kita keyakinan kita pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita kenal ke Allah taala Allah taala zat ya, dia zat nampak pun tak biasa pegang pun tak berasa Habis mana Allah Ta'ala nya? Yang kita kata beriman, kun iman. Antuk minabillah. Bahawa beriman kamu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita melakukan amal ibadat sehari-harian. Ah, yang ni. Allah Ta'ala ni. Kita nak cerita. Sebelum daripada Allah Ta'ala menjadikan makhluk. Ya Allah Ta'ala belum lagi buat makhluk ni. Allah Ta'ala tu kanzan makhfi. Sebagaimana hadis Nabi kata kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa likai u'rafa. Adalah aku ni satu perbendaharaan yang tersembunyi. Tersembunyi ni tak nyata. Siapa pun tak hukum Allah Taala tu ada, Allah Taala berkuasa, Allah Taala berkehendak, tak ada siapa hukum Allah Taala. Allah Taala tu dah ada. Tapi tak ada siapa hukum. Tu kuntu kanzan makhfiyan. Fa ahbabtu an u'rafa Aku kasih, aku suka bahawa aku ni dikenal. Fakhalaqtul khalqa, maka aku jadikan makhluk. Untuk apa aku jadikan makhluk? Likai u'arabah, supaya aku dikenal. Bermana kejadian kita ni, Allah Ta'ala nak memperkenalkan diri dia. Nak memperkenalkan zat dia. Jangan cari Allah Ta'ala. Tapi yakin kata kewujudan Allah Ta'ala. Jadi macam mana cara Allah Ta'ala nak menzuhirkan? Yang pertama sekali Allah Ta'ala zuhirkan yang bernama Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kalau kita cerita dalam martabat tujuh panjang. Saya tak nak cerita martabat tujuh. Saya nak cerita tauhid dia. Okey. Allah Ta'ala zuhirkan yang bernama Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nur Muhammad ni hakikat dia roh. Roh tu apa hakikat dia? Kulir roh min amri rabbi. Roh tu daripada pekerjaan Tuhan kita. Siapa pun tak boleh nak, nak kata. Okey. Zuhirlah nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Allah Taala zuhirkan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada nur Muhammad di situ dizuhirkan makhluk-makhluk yang lain, langit, bumi, syurga, neraka, apa semua isi-isi alam Allah Taala zuhirkan. Tapi siapa dia yang nak bawa amanah Allah Subhanahu wa taala di atas dunia ni? yang bawa amanah Allah Subhanahu wa taala atas dunia ni, amanah makrifat tersebut bernama insan. Itu yang Allah taala kata dalam Quran laqad khalaqnal la insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia ni seelok-elok, secantik-cantik kejadian. Okey. Allah taala zahirkan nur Muhammad? Bila Allah taala zahirkan nur Muhammad, dizahirkan ruhaniyah-ruhaniyah. Bermana roh kita suatu ketika dahulu Allah Ta'ala dah zuhirkan tapi tubuh tak ada lagi. Kan bila Allah Ta'ala zuhirkan roh. Yang tu soalan pertama yang Allah Ta'ala tanya. Alastu birabbikum. Itu soalan kepada kita. Alastu birabbikum. Adakah aku ni Tuhan kamu? Itu soalan Allah Ta'ala. Kepada semua rohaniah daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Semua rohaniah ni menjawab apa dia? Qalu berkata mereka itu bala bahkan syahidna kami menyaksikan ya Allah kamulah Tuhan kami. Kamulah Tuhan Tuhan kami. Adum. Ha, tu. Kemudian kita ni zuhir mengikut takdir kita. Apa yang Allah Taala tentukan di ayan sabitah. Ayan sabitah ni di azali ataupun qadamu mubram Allah Subhanahu wa taala waktu bila kita lahir. Jadi mana lepas daripada perjanjian itu sumaradnahu asfala safilin kemudian kami turunkan manusia kepada serendah-rendah martabat kembalikan kepada serendah-rendah martabat bila nabi adam alaihi makan buah khuldi jatuh ke atas dunia qulnah bi tu minha jami'a turun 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 kita di atas dunia ni kita ni anak cucu nabi adam saya ambil cerita ringkas-ringkas kita dah lupa perjanjian kita alastu birabbikum yang di alam dzarri itu alastu birabbikum tu kita dah lupa seorang pun tak ingat rasul-rasul ambia-ambia, aulia-aulia tahta qadami Rasulillah sahaja yang ingat perjanjian ni yang kita raib dah kita tak ingat tapi bila kita turun di atas dunia Allah taala jadikan kita ni dua golongan sama ada golongan saadah orang yang bahagia ataupun syaqawah celaka. Jadi siapa-siapa yang Allah Taala bagi saadah kebahagiaan yang ni Allah Taala pilih macam mana jalan dia nak mengingati kembali perjanjian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham? Jadi Allah Taala jadikan ah jadikan manusia. Ah ini yang kita berguru, kita mengajar, kita belajar, kita mengenal balik. Allah Taala jadikan Pertama nur Muhammad, kedua Nabi Adam alaihi salam supaya apa? Supaya menyatakan nur Muhammad tu dia bawa tujuh sifat. Faham? Saya nak cerita nur Muhammad dulu. Dia bawa tujuh sifat. Apa dia tujuh sifat yang dibawa oleh nur Muhammad? Orang panggil sifat hakikat Muhammadiyah. Hakikat Muhammadiyah tujuh sifat maani yang kita belajar saat lagi kita belajar dalam tauhid ni ada akan jumpa tujuh sifat ma'ani tu tu orang panggil sifat hakikat Muhammadiyah jadi Nur Muhammad pun tak nyata tak nampak jadi dialah rahsia Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah taala zuhirkan Nabi Adam alaihi salam supaya nyata tujuh sifat ma'ani tadi bentuk tubuh Nabi Adam patung di atas dunia 300 tahun tak bernyawa. Selepas 300 tahun dimasukkan roh ke dalam jasad Nabi Adam. Bila masukkan roh ke dalam jasad Nabi Adam adalah pertama sifat hayat. Betul tak? Hayat. Ha. Kedua adalah sifat ilmu. Ada sifat iradat. Ada sifat kudrat. Ada sifat sama'. Basar, kalam, tujuh sifat. Tujuh sifat sebenarnya sifat Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala nyatakan kepada yang nama manusia. Hanya yang kita membawa rahsia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita mengaji tauhid, kita nak sedar rahsia Allah Ta'ala dalam diri kita. Langat kita nak bilang wujud kidam baka, wujud kidam baka. Tapi kita tak faham apa benda yang ada pada kita. Okay. Kita ni siapa? Kita anak cucu Nabi Adam. Okay. Bawa ada, ada tak tujuh sifat ni? Kebanyakan manusia semua, mereka kadang ada sebahagian Allah Ta'ala lahirkan. Manusia ni dalam keadaan cacat, mata buta ke, telinga tak mendengar ke. Itu sikit. Tapi rata-rata kebanyakan manusia, tujuh sifat ni ada tak? Ha, tujuh sifat ni. Kita dalam perut mak kita pun sama. Betul tak? Dalam perut mak kita, awal-awal kejadian kita, air mani. Berubah jadi darah. Berubah jadi daging. Cukup 120 hari, malaikat datang tiupkan roh kepada pada kita. Bila ditiupkan roh, zuhir sifat hayat. Bergerak kita dalam perut mak kita. Sifat hayat. Keluar kita, lahir kita di atas dunia. Lemah, ilmu tak ada apa semua. Mak kita ajar sikit-sikit apa semua. Ada ilmu. Bila ada ilmu, ada kehendak, iradat. Bila ada kehendak, kita buat. Kudrat. Apa yang mengesahkan tujuh tu, empat empat sifat ni? Sama basar ka, sama basar kalam. Sama basar kalam tu yang mengesahkan. Kalau kita lahir pekak buta, maklumat luar tak masuk. Kalau maklumat luar tak masuk, kita ni makan di suap dibasuh. di basuh. Betul tak? Tapi kenapa kita boleh bawa diri sendiri? Sekarang kita boleh bekerja, kita berkeluarga. Ni Allah Ta'ala zuhirkan kita ni ada penglihatan ada pendengaran maklumat dalam pula kita nak keluarkan dengan sifat berkata kita cakap jadi lengkap pada manusia tujuh sifat tu tujuh sifat itulah yang dibawa oleh hakikat Muhammadiyah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah rahsia Allah taala sebagaimana Allah taala sebut dalam satu hadis kursi al insanu sirri al insanu sirri manusia adalah rahsia aku ini kita ni manusia. Rahsia aku Allah Taala kata. Wa ana sirru dan aku adalah rahsia bagi manusia. Wa sirri sifati dan rahsia aku adalah sifat aku. Wa sifati la ghairi dan sifat aku tiada lain daripada aku. Jadi bermakna kita ni kenyataan bagi wujudnya Allah. Ibarat macam bayang-bayang lah. Bayang-bayang bukan boleh pisah daripada Tuhan bayang. Okey. Jelas ya? Ha? Jadi Allah Ta'ala kalau orang kata, hampa beriman tak kepada Allah Ta'ala? Beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam mana keyakinan kita beriman, percaya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Kalau kita tanya Allah Ta'ala tu ada tak? Ada, kita kata. Kalau saya tanya, buktikan ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak boleh kita nak buktikan Allah Ta'ala? Kalau tak boleh kita buktikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bermakna iman kita ni taklid. Tahu iman taklid? iman pak turut iman keturunan islam keturunan iman keturunan ngap cakalah lah. dan majlis ilmu kena sebut ini sebagai rangsangan untuk kita hari ini kita mengaji ringkasan carilah mengaji ilmu tauhid kan jangan pak turut kena ada alasan contoh saya kata kalau Allah Subhanahu wa taala tu ada ada Allah taala tu ada macam mana nanti kita belajar Wujud Allah Ta'ala itu orang panggil Amrun I'tibari. Apa makna Amrun I'tibari? Ada pada pemikiran. Tak ada pada pandangan. Jangan dicari Allah. Allah Ta'ala itu jangan dicari. Tapi yakin tak kata wujudnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita masuk pergi bilik air itu. Tengok tarik berkunci. Ketuk berbunyi dalam. <coughs> Dia kata, kat dalam tandas itu berbunyi. <coughs> Bermakna ada dah orang dalam tandas tu? Ada tu ada di mana? Ada pada pemikiran kita. Kita pun tak tahu jin ke biawak ke apa yang ada dalam tu kita tak tahu. Tapi yakin tak? Ada, ada orang. Ada tu pada pada otak kita sahaja. Kenapa kata ada pada otak? Sebab ada alamat. Mana alamat dia? Pintu berkunci, ada berbunyi. Kita ketuk berbunyi kat dalam. Hayan tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala jadikan makhluk. Ni Imam Abu Hanifah bila ditanya. Dahri tanya. Tuhan kamu ada tak? Ada tak? kata. Buktikan ada Allah Ada, ada Tuhan kamu. Ada Allah Ta'ala dia kata. Imam Abu Hanifah jawab macam mana? Jawapan dia ada pada air susu ni. Segelas air susu dia bawa. Jawapan ada pada air susu ni dia kata. Dia tanya pada Dari, Wahai dahari. Hang yakin tak dalam air susu ni ada minyak? Kita kata santan lah. Hang yakin tak dalam air santan ni ada minyak? Dari kata yakin. Tunjukkan saya minyak dalam santan ni. Tak boleh tunjuk. Tadi dia kata yakin. Tapi bila suruh tunjuk, tak boleh nak tunjuk. Ha, ini keyakinan kita nak beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Ada alamat-alamat dia. Jangan kita tak tahu bila Allah Taala Tuhan kamu ada tak? Ada. Buktikan. Tak boleh. Tuhan kamu berkuasa tak? Ya, berkuasa. Buktikan. Kita tak tahu. Bermakna iman kita selama ini taklid. Iman taklid khilaf ulama. Nanti saya akan terangkan apa makna makrifat. Faham? Contoh yang lain banyak wayar elektrik. Yakin tak dalam kata dalam wayar elektrik kalau Swiss buka ada arus elektrik? Kita kata yakin, tapi tunjukkan mana arus elektrik. Tak boleh nak tunjuk, tapi yakin, betul tak? Kenapa yakin? Sebab ada alamat, mana alamat dia? Swiss berbuka, ada wayar. Ada wayar terkeluar, mana wayar tembaga keluar. Kita tak berani pegang. Banyak contoh. Yakin tak dalam badan kita ada roh? Yakin? Tunjukkan roh kat saya. Tak boleh tunjuk. Tadi kata yakin ada roh. Tapi nak tunjuk tak boleh. Ada akal tak kita ni? Ada akal. Tapi tunjukkan akal kat saya. Tak boleh tunjuk. Tapi yakin tak? Yakin. Kenapa kata yakin ada akal? Ni kita boleh berfikir, kita boleh buat kerja apa semua. tu bukti kata ada akal. Begitu juga Allah Ta'ala jadikan makhluk. Ini yang nama manusia ni. Bila Allah Ta'ala jadikan makhluk, makhluk ni sebagai kenyataan bukti wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan cari Allah. Kalau kita masuk dalam dalam hutan contoh dia. Ini selalu saya kuliah-kuliah saya saya bagi misal ni. Kita mas jumpa tapak kaki harimau tu. Yakin tak kata wujudnya harimau? Kita tengok tapak kaki harimau ya, kesan tapak kaki dia. Yakin tak kata wujud harimau? Yakin. Yakin wujud harimau. Kenapa? Tapak kaki itu alamat bukti kata ada harimau. Tapi adakah tapak kaki itu diri harimau? Bukan. Dia sebagai kenyataan, bukti, wujudnya yang bernama harimau. Tak jauh lah daripada situ. Ada. Main mana tapak kaki kalau tak ada tuannya? Main mana makhluk kalau tak ada khalik? Mudah kata gitu. Ha, ini cara kita ber, cara kita berfikir. Jangan kita tak jelas dalam dalam akidah. Bagi jelas, bagi bagi paham betul-betul. Okey. Yang itu sebagai sebagai kenyataan. Jadi macam mana bila kita dah lupa perjanjian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala utuskan Rasul. Kenapa kita lupa perjanjian? Ketika kita duduk dengan roh, roh semata-mata kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita kata kalu bala syahidna, syahidna ni. Itu yang kita di atas dunia kena kata ashadu balik. Dah kata syahidna. Bahasa Arab kata syahidah yashhadu. Betul tak? Syahida yashhadu. Pian mudhari ni kata yashhadu. Yashhadu, tashhadu, ashhadu, nashhadu. Ha yang kita kata ashhadu Allah ilaha illallah. Kenapa kita kata ashhadu Allah ilaha illallah? Sebab kita dah kata depan Allah Subhanahu wa taala syahidna. Kalau kita tak kata tak ashhadu di atas dunia, bermakna kita mungkir janji. Kan bila kita kata alas tu birabbikum, aku nak percaya kepada kamu ya Allah, aku beriman kepada kamu ya Allah. Tapi di atas dunia, di mana keyakinan kita kepada Allah? Jadi bila manusia ni, roh manusia ni Allah Taala masukkan ke dalam jasad. Sebab yang nak bawa kenyataan bagi tujuh-tujuh sifat tu jasad. Kan jasad. Kita ada zahir, ada batin. Ni kena mengaji ilmu hakikat lah. Saya tak nak cerita melalut sangat cerita hakikat. Jadi bila masuk ke dalam jasad, terlupa dah kita perjanjian. Nah, itu orang panggil insan daripada nis yang apa makna nisyan? Yang lupa perjanjian. Nah, yang lupa perjanjian kita dengan Allah taala. Okey. Bila lupa perjanjian di sini kan? Sebab kita ni ada gabungan berapa dalam tubuh kita? Api, angin, air, tanah. Allah taala utuskan rasul untuk memperingatkan balik tentang perjanjian kita. Ha, tentang perjanjian kita. Ha, wafat Rasul, wafat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Taala tinggalkan ulama-ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris bagi bagi nabi. Bermakna nak menceritakan makrifat kepada Tuhan, pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala sampai hari kiamat akan ada orang bercakap tentang makna la ilaha illallah. Jadi Allah Taala nak memperingatkan balik untuk menjaga di sini Allah Taala perintahkan kita mengenal dia, fahamkan kalimah la ilaha illallah. Ha. Abdalu ma qultu ana wan wa nabiyyu na min qabli ya. Qaulul la ilaha illallah. Sa'abdal abdal barang yang berkata oleh aku dan orang umat yang sebelum daripada aku. Apa dia? Qul la ilaha illallah. Perkataan la ilaha illallah. Jadi kita ni hari-hari kita mengucap takdak dalam sembahyang, dalam sembahyang, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Tapi saya dah cerita faham ke kita ni makna kalimah la ilaha illallah? Faham. Ada kata, ya faham. Apa makna la ilaha illallah? tiada Tuhan melainkan Allah. Budak tadika pun tahu. Betul eh? Kalau lah, tiada Tuhan melainkan Allah Ta'ala, budak tadika pun tahu. Macam mana iman kita sama dengan budak tadika? Kita ni dah balik. Amaru ummati bayna sitin Nabi kata, kebiasaan umur umat aku ialah antara 60 ke 70. Ya. Kalau masuk cecah saja 60, maghrib dah kita dah. Sampai waktu maghrib, matahari dah tenggelam dah. Di mana keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, makrifat kita kepada Allah dan kepahaman kita tentang kalimah la ilaha illallah. Sedangkan Allah taala sebut di dalam Al-Qur'an, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit. Allah taala teguhkan hati orang-orang yang beriman dengan perkataan yang teguh. Mana? Teguh, kuat kita. Lebih-lebih lagi apa dah? Ketika hampir ajal. Ketika hampir ajal. Ketika hampir ajal ni Nabi kata apa? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah Barang siapa akhir kalam dia. La ilaha illallah dakhala jannah Akhir kalam. Nabi tak kata man kana akhiru qawlihi. Akhir kata. Nabi tak kata barang siapa akhir kata dia la ilaha illallah dakhala jannah Nabi kata mankana akhiru kalamihi apa beza qawli dengan kalam kalau kalam innal kalam lafil fuad sesungguhnya kalam tu lafil fuad di dalam hati ju'ilal lisanu alaihi darilan dijadikan lidah ni kita cakap la ilaha illallah itu sebagai bukti benda yang ada dalam hati kita kalau kepahaman makna la ilaha illallah tak ada, bermakna kosong. Mulut saja kata, di hati tak ada. Burung tiung tahu burung tiung atau burung kakak tua. Burung kakak tua ni kalau kita ajar bercakap, dia boleh bercakap. Assalamualaikum, dia boleh. Saya biasa dengar burung kakak tua baca Fatihah daripada awal sampai habis, waladdallin amin sampai habis. Tapi dia faham ke? Yang dia kata alhamdulillahi alamin ar rahim. Dia tak faham. Kita jangan jadi burung kakak tua. Faham? Kenapa? Nak mati nanti. Imam Ahmad Ibn Hanbal, saya nak cerita ni, Imam Ahmad Ibn Hanbal, bila hampir ajal dia, anak murid dah nampak Tuk Guru di Nazak, anak murid datang ke teringat Tuk Guru, ajarkan. La ilaha illallah. Ajar. Ahmad Ibn Hanbal jawab apa? Tidak. Tidak, Tidak dia kata. Oh, terkejutlah anak murid kenapa Tuk Guru ni. Ajar lagi la ilaha illallah. Semua tidak, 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 tidak dia kata. Allah. Sedih juga anak murid dia kenapa jadi macam ni kan. Kemudian takdir Allah Ta'ala dia tak mati lagi. Cuma Allah Ta'ala bagi sedar sekejap sebelum dia meninggal sungguh lah. Ketika sedar tu murid dia tanya. Wahai tuan guru dia kata. Tadi ketika kami nampak tuan guru agak nazak ni. Kami ajarlah kalimah la ilaha Allah. Tiba-tiba tuan guru menafikan. Apa masalah dia? Dia tanya. Jawapan Al-Hambal dia kata, apa yang kamu ajar kepada aku tadi, aku yakin, aku dengar, aku yakin. Tapi yang apa yang aku nafikan, ketika kamu aku, kamu ajar aku kalimah la ilaha illallah, Iblis ketika itu tengah mengganggu aku. Yang aku nafikan itu kalam Iblis, bukan kalam kamu. Yang aku nafikan itu kalam Iblis. Iblis ganggu supaya iman aku rosak. Jadi kita pikir, siapa dia Ahmad Ibn Hanbal? gelaran dia tu mujtahid mutlak. Gelaran Muhammad Muhammad itu mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak boleh istimbat hukum Quran dan hadis. Baca Quran diberi keluarkan takhrij hukum daripada Quran dan hadis. Dia sahibul mazhab, ada mazhab dia sendiri. Dia boleh bawa pimpin umat umat Muhammad ni daripada salah satu empat mazhab ni, dia boleh bawa kumpulan-kumpulan dia. Setara dia kena. Setara dia yang hebat macam tu kena ganggu iblis, Ni yang kita nak balik, nak bertemu dengan Allah Ta'ala dengan apa pun tak ada. Kepahaman mana la ilaha illallah pun tak ada. Sipa 20 pun kita tak tahu. Ish, berat Rahmat Tuhan, mudah-mudahan dengan rahmat Tuhan kita selamat. Saya menghadap orang mati, lihat tiga empat orang, saya tengok seorang pun tak ada mengucap lah. Macam bunyi lembu kena semelih dah dah. Kadang terangkat kepala ni. Mata tegak bunyi nafas berat kan. Tapi kita ajar juga lah. La ilaha illallah. Seorang tak tak. Tapi sangkaan kita lah hati mudah-mudahan dalam hati dia ada kalimah. Makna kalimah daibah. Yang tu ya. Saya tak saya dengar. Ajar. Allah. Berat. Jadi kita nak mati ini. Sama ya. Ya dalam keadaan berat. Itu yang kita jaga zikir kita. Bila kita dah faham makna la ilaha illallah ni. InsyaAllah. InsyaAllah. Mungkin petang ni kita akan cerita makna la ilaha illallah Kita jaga zikir kita ha, Jangan berganjak lah Nak jadi apa jadilah ha, Terus pegang la ilaha illallah Ataupun ada nanti insyaAllah kepahaman dia eh. Jadi maksud kita nak belajar kalimah la ilaha illallah ni eh, Maksud kita belajar sifat 20 ni Nak memahami makna la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Kenapa la ilaha illallah? Kenapa Muhammad Rasulullah? Di belakang nanti saya akan cerita sampai master ya. Jadi nomor satu nak paham makna Jadi insyaallah kita belajarlah hari ini Ini ringkas sebenarnya tak cukup ni. Tapi untuk buka jalan tu sebagai saya bolehlah. Ha, buka jalan untuk kepahaman. Jadi mengaji, cari pengajian di masjid-masjid, mengaji tauhid ni penting sangat. Berani saya kata pada adat siapa-siapa yang tak belajar sifat 20 confirm tak faham makna la ilaha illallah. Ini pada adat ya, Adapun pada akal dia harus Tuhan nak jadikan. Kalau tak belajar sifat 20 pun boleh faham tak mana la ilaha Boleh. Pada akal. Adapun pada adat confirm. Siapa tak belajar sifat 20 confirm tak faham mana la ilaha Tak usah terjemah lah. Kalau terjemah semua boleh. Orang Yahudi pun kalau terjemah. La ilaha tak tiada Tuhan melainkan Allah Taala boleh tak? Boleh kalau dia hafal. Kita jangan jadi macam tu. Kita ni orang Islam. Kita nak balik, kita yakin kita balik kepada Allah. Kita beriman kepada Allah. Kan? Jadi makna, hari ini kita mengaji cara ringkas, lebih-lebih lagi petang nanti. Saya, saya, nak minta, ambil kepahaman mana lain, Allah. Ha, petang nanti, intipati dia mana, hujung natijah kita belajar tauhid petang nanti. Dalam kalimah lain, ya Allah. Okey. Jelas ya? Ha, itu makna, mengenal makna la ilaha illallah. Tuhan tadi saya dah cerita, ada pada pemikiran, tak ada pandangan. Makhluk ni sebagai bukti kenyataan, wujud dia. Kalau wayar elektrik, wayar elektrik, tembaga yang ada dalam wayar elektrik tu kenyataan bukti wujudnya arus elektrik. Itu bukti. Tak percaya, pegang. Makhluk ni bukti. Kalau tak percaya, kaji. Kalau kita kaji, mesti kita dapat. Itu yang kita belajar nanti 20 sifat ni. Apa dalil wujud kidam bakak mukhalafah sampai habis, makhluk ini makhluk ini semua makhluk ini tak ada lain itu bukti kan jadi kita kena kenal macam mana cara dia jadi nak fahamkan makna la ilaha illallah nah, itu nak itu natijah ataupun maksud kita nak belajar hari ini